bercadang nak beli pickup truck kan. Macam-macam kita punya perancangan, kita punya imaginasi. Kita bercadang nak beli dusun ataupun ada tanah di kampung, kita nak usahakan jadi petani jaya. Ataupun kita nak pergi mancing dengan anak-anak kat hulu sungai mana, entah tangkap kelah lah, tangkap patin lah, tangkap apalah. Ataupun kita nak bermain di tanah lapang. Bila kita memandu Tata Zenon ni, dia macam bawa time machine, macam membawa alat merentas masa. Sebab rasanya macam kita bawa pickup truck daripada tahun 1990-an atau awal 2000. This truck is like two generations behind the Japanese lah. Yang bagusnya, kalau anda pernah bawa Tata Telco Line dulu lah, ini memang banyak lah bagusnya daripada Tata Telco Line tu. At least sekarang suspension dia tu masih lagi melambung-lambung, tapi kiranya dah lembut banyak lah daripada yang dulu punya. Dari segi engine dia pun sama macam engine diesel turbo pickup truck mula-mula dulu. Kita nak motong, kita kena fikir jauh sikit. Turbo dia lambat masuk. Ini tak ada VGT, tak ada apa, semua turbo biasa je. Jadi kita nak motong tu kan, kita kena pergi jarak antara kereta kita dan kereta depan. Lepas tu kita tengok kereta yang tengah datang tu. Kita tengok-tengok, kita kira-kira, okey tu kereta last. Kita dah nampak je kereta last. Kita ada jarak dalam 5 meter antara kita dan kereta depan, 5 hingga 10 meter, kita tekan minyak awal dulu. Kita timing kan supaya kereta yang datang tu lepas je kita boleh close. Rasa boleh. Kalau kita tak plan macam tu, yang ni susah. Dia punya respon dia lambat. Lagi satu yang menarik, dia tengok meter cluster ni, sebelah kiri speedo, sebelah kanan rev counter. Kat bawah tu dia tulis ratio. Ratio 1:0.8126 untuk speedo. Ratio 1:2.67. Bila last you tengok ada ratio tulis macam tu? Untuk apa tu? Ha, tu untuk mekanik kot. Kalau dia buka nak repair, nak pasang balik, dia tahu tu ratio, dia boleh check. Mana ada orang repair speedo sekarang? Inilah Tata daripada India. Kat sana benda semua repair, tak ada ganti. Selagi boleh repair, repair. Selagi boleh repair, repair. Sampai hancur berkecai, dah tak boleh repair, baru buang. Kalau anda seorang yang jenis old school macam tu kan, anda teringin nak bawa pickup truck daripada tahun 1990-an kan, yang rasa macam, yelah Hilux tahun 1990-an, dia rasa ingat macam mana bawa tak? Melambung-lambung, melambung-lambung. Hilux sekarang melambung lagi, macam bawa lori kan. Ha, ni macam tu lah rasanya. So, bila you bawa macam tu, rasa macam bawa kebal betul benda ni. Semalam kita round dekat Pulau Indah. Pulau Indah ni jalan dia macam tempat perang. Jalan tak ada satu kilometer pun yang you boleh jumpa yang licin, tak ada. Dia akan ada jumpa ada lubang besar ke, lekuk besar ke, orang tengah buat kerja ke, dah terkopak ke jalan tu. Yalah, hari-hari kita bantai dengan lori kan. Ha, dan lori dia macam tak heran, dia langgar je, gedegang. Kita dengar macam bunyi nak roboh kan. Tak ada heran. Ha, kalau you bawa Tata Telco Line, you pun rasa tak heran. Tak ada. Macam pasal dia rasa tough sangat, jadi you nak simpati dengan dia bila jalan teruk pun susah. So you bantai je, Pada bom. Dia macam biasa je, dia relax je. Lambung-lambung lah. Kita kat dalam kereta tu melambung-lambung sampai sakit-sakit belakang, tapi kereta tu relax je. Ha. So kalau you nak kenderaan yang memang untuk lasak, don't care about cantik ke tak cantik, you tahu you nak dia tahan lama, tahan lasak untuk buat kerja, untuk masuk hutan ke, untuk apa ke. Dan kalau you kerja dekat Pulau Indah, hari-hari nak ulang alik, ha, inilah dia kenderaannya, Tata Zenon 4x4.
kita tengok pada Tata Zenon ni, kita dapat agak bahawa Tata tidak menumpukan banyak perhatian kepada reka bentuk. Yalah, maklumlah kereta ni untuk kegunaan komersial di India. Kebanyakannya pun dijual untuk kegunaan komersial. Di Malaysia pun, DRB Highcom Commercial Vehicle atau DCHV hanya berjaya mendapatkan kelulusan JPJ untuk mendaftarkan Tata Zenon sebagai kenderaan peribadi penghujung bulan 7. Ni pun baru boleh daftarlah sebagai kenderaan peribadi ya. Dan untuk mendapatkan pendaftaran sebagai kenderaan peribadi ini, mereka terpaksa mendapatkan kelulusan khas di mana Tata Zenon ini diklasifikasikan sebagai kenderaan 4 penumpang. Kenapa 4 penumpang? Kerana tali pinggang kereta belakang hanya ada 2 yang 3 point. Yang central seat belt ialah hanya lap belt. Di Malaysia dah tak boleh pakai lap belt. Jadi hanya boleh didaftarkan sebagai kenderaan 4 penumpang. Tak heranlah kalau tak ada kemudahan ataupun kecantikan dari segi estetik dalam reka bentuk walaupun di dalam kabin. Semuanya begitu functional kerana tumpuan utama mereka ialah untuk pengguna komersial dan profesional yang hanya mahukan kenderaan yang lasak, tahan dan tidak banyak meragam. Hari ini kita nak test drive sikit dekat test track rahsia. Puas sepanjang hujung minggu kita melenjan Tata Zenon ni, tengok ha, sampai berkerak-kerak macam ni. Boleh saya katakan bahawa jika anda seorang pengguna pickup truck yang lasak, memang nak guna pergi masuk hutan, pergi ke kebun, angkat derian, tarik bot, masuk lumpur, ini 7.5 ataupun 8 daripada 10. Tapi kalau anda pengguna di bandar, nak pickup truck yang bergaya, nak yang lembut, nak ada double D, reverse sensor, tak ada. Ini bukan untuk anda. Untuk orang pengguna yang macam tu, saya katakan ini mungkin 6.5 ataupun 6 ataupun ke 5.5 daripada 10. Memang tak boleh digunakan di bandar kerana tak cukup selesa. Jadi anda pilih sendiri, anda fikirkan. Kalau anda nak yang sesuatu yang lasak dan memang boleh dia lenjan saja, belilah Tata Zenon ni. Kalau tidak, carilah yang lain.